Storyteller, London & Work, Daily Post. Mentan orang pi ke kubur. Ben mi jing siat usia pi ke betri lang. Da ke suloi AK-47. Tau ini sengap. Sao ngut ke spai CRPF ke layap. Lai ngut bomen sao hadian bawa isu CRP u lepen mi ke jing siat haka kam. Ha chatisgar. Ke jing jia ke urlong haka kam jeng ke 50th Battalion CRPF. Haka sinong sukma lin gampali. Kat kembali o jing tip. U Constable Ritesh Ranjan ulah siat haki bitri lang badu. Utai ushpai lopen mi ke jing siat haki bitri lang badu. Daka suloi AK-47 rifles. Yau tu isi RP labat. Kipulit kileh keren badu. Pan lap ya kadau beti kena ya ke jing siat. Ya parok nyongut basya siat marmar larak sya hospital. Ki doktor kile pentip saungut naki kile yap. Haka por baki poi hospital. Ki laingut kewipat ki si RP bala mensau. Ladan hapok ke jing sumar hospital. Bala pentip da way uhe. Haka bayday baga jing tip bapa niak ya ketika jing jia. Dang up hadu mentah. Kubli Shibon, Storyteller, London & Work, Daily Post.